Misteri timbunan barang mencurigakan pada bahagian kepala lori trailer membawa kepada penemuan sejumlah 229 botol ubat batuk dan 20 kg daun ketum. Sesudah itu, pemandu lelaki warga negara Thailand berusia 40-an ditahan pihak agensi kawalan sempadan AXEM Padang Besar kerana cuba menyeludup keluar barang larangan itu. Dalam pemeriksaan AXEM Padang Besar pada 10.45 pagi semalam, lelaki berkenaan sedang memandu keluar dari depo kontena Padang Besar menuju masuk ke Thailand. Komandan AXEM Perlis, Deputi Superintendent Azizan Saman berkata, trailer berkenaan membawa muatan kontena masuk ke Malaysia dan pulang semula ke negara itu tanpa muatan. Dia dipercayai mengambil kesempatan itu untuk melakukan aktiviti penyeludupan. Menurut AXEM, ubat batuk dan daun ketum disorok di bahagian belakang tempat duduk pemandu yang ditutup dengan selimut. Barangan diseludup dalam kuantiti yang sedikit setiap kali perjalanan bagi mengelak dihidu pihak berkuasa. Rampasan termasuk trailer dianggarkan bernilai keseluruhan lebih RM133,000. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup, semuanya kini dalam Bulletin TV3. Dan pastikan anda subscribe YouTube Bulletin TV3.